Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba' Wa ala rabbi sadri wa yasili amri Wa halul uqdatan milisani yafqahu qawli Alhamdulillah terima kasih uh, buat pertama kalinya uh, Bersama dengan tim dakwah Unlimited Kerana uh, sudi menjemput uh, untuk membincangkan satu topik yang jarang dibahaskan tetapi ia merupakan satu perkara yang penting yang kita tengok saban hari ini menjadi uh, ancaman dalam isu akidah dan juga perkara-perkara uh, yang boleh uh, membabitkan hal-hal uh, pengaruh agama asing ke dalam amalan masyarakat Islam. Baik. Uh, di atas topik yang diberikan ini adalah bertajuk uh, New Age Movement, ancaman spiritual asing ke dalam dunia Islam. Baik, antara perkara yang uh, menjadi fenomena di Malaysia berlaku beberapa orang kata wave atau gelombang polemik berkaitan dengan isu yang kita mahu bincangkan. Pertama kalau kita tengok uh, pada tahun 2010 Pernah ada fatwa daripada mufti wilayah persekutuan terhadap satu gerakan program uh, yang dikenali sebagai ESQ yang mana apabila pihak jabatan mufti wilayah persekutuan memfatwakan bahawa terdapat elemen menyeleweng di dalam silibus program motivasi yang pernah dibawa yang pernah menjadi fenomena di dalam negara kita sehingga perkara itu menjadi uh, polemik perdebatan di kalangan uh, ahli ilmu dan juga di kalangan masyarakat awam. Kerana masyarakat kita uh, kurang faham apakah isu yang dibangkitkan sebenarnya di dalam program-program yang pernah difatwakan oleh Jabatan Mufti Wilayah pada tahun 2010. Dan setelah itu pada tahun 2019 sekali lagi uh, uh, di bawah Jabatan Mufti Wilayah Persekutuan uh, menegur dan juga uh, orang kata, mengeluarkan kenyataan berlakunya, adanya elemen-elemen kesesatan di dalam satu program motivasi juga tapi di atas nama metamorfosis okay, yang dibawa oleh seorang speaker yang agak anak muda yang agak terkenal di kalangan bisnes-bisnes motivasi ini lalu sekali lagi, dia menimbulkan polemik sehingga menyebabkan ramai orang ni dia rasa Uh, tak faham apakah sebenarnya yang menjadi isu kepada praktis-praktis yang pernah berlaku di dalam program motivasi yang pernah uh, difortalkan kesesatan dan juga keharaman di dalam terutama uh, di bawah Jabatan Mufti Wilayah. Baik, oleh kerana uh, ada uh, gerakan yang ataupun uh, pihak yang menjawab balik dan juga mereka mengatakan bahawa sebenarnya program-program yang difortalkan haram itu Sebenarnya bagus dia kata. Okey. Tak faham kenapa dia kata adanya Jabatan Mufti mengharamkan program tersebut. Jadi isu dia adalah bila kita sebut uh, beribadkan program program motivasi ni dia ada satu sejarah yang sangat panjang yang untuk kita nak faham kenapa uh, asal tizah kita terutama yang pakar dalam ilmu usuluddin yang dalam uh, akidah falsafah dan sebagainya mereka mengkritik dan juga menegur terdapat elemen-elemen spiritual asing yakni bukan daripada amalan Islam yang diserap dibawa masuk ke dalam dunia Islam di atas tema program motivasi. Baik, untuk memahami apakah sebenarnya berlaku apakah ancaman yang dimaksudkan itu kita perlu membahas, uh, melihat pasal-pasal dan juga sejarah yang panjang yang saya cuba akan uh, simplify di dalam uh, pembentangan dan juga uh, tazkirah ringkas pada malam ini yang mana apabila kita menyebut uh, perkataan New Age Movement jadi ramai orang kita ni dia agak alien dengan perkataan tu bila sebut New Age ni tu dia fikir ah, uh, ni gerakan ajaran mana pula ni New Age Movement sebenarnya walaupun nama dia New Age tetapi hakikatnya tidak tidak ada apa yang new pun okay? dia hanya pada nama branding dan juga fenomena yang kita akan bincangkan nanti. Cuma sahabat-sahabat, apabila kita sebut tentang perkataan new age, okay, gerakan uh, spiritual yang fokus kepada amalan-amalan uh, membangunkan uh, orang kata develop inner power, tenaga dalaman ni, maka bila kita sebut perkataan new age, maka dalam erti kata lain kita perlu sinonimkan dengan istilah batinia. Okey, baik. Hakikat daripada bila kita sebut New Age, maka kita kena kena sinonimkan dengan satu fahaman yang dikatakan sebagai amalan bauhiniah ataupun esoterik. Okey, esoterik ni maksudnya dia fahaman yang dia nak fokus kuasa dalaman untuk dia nak tunjuk bahawa kita ni hakikatnya adalah uh, kekuatan yang berasal daripada Tuhan. Uh, yang ini bila sebut tentang inner power, nak tak nak dia melibatkan perkara batin. Batin itu adalah konteks perbahasan isu ruh. Uh, nak tak nak bila sebut tentang new age movement, core dia, asas dia adalah ruh. Okey, dia akan banyak membahaskan tentang tentang ruh. Baik. Di dalam definisi, pendefinisian perkataan batiniah, bila kita sebut kepada muslim, kita dah sinonimkan bila sebut batiniah ni kita Pergi delete perkataan batiniah tu kepada Gerakan ataupun fahaman tarikat, makrifat dan sebagainya Which mean benda tu tak salah Cuma dia agak uh, kecil skop dia Walaupun kalau kita tengok uh, akar kepada makna esoterik Ataupun batiniah itu Ia lebih sesuai kalau kita nak dimaknakan Ia adalah satu fahaman yang membawa uh, Fahaman yang mengatakan dalam diri manusia ni adalah merupakan ruh sebahagian daripada Tuhan. Yang mana ruh ini berasal daripada satu titik yang sama berpecah menjadi kehidupan di dunia ni. Okey. Jadi bila dia faham ruh ini adalah orang kata sebahagian daripada Tuhan. Ruh ini maksudnya zat ruh tu adalah sebahagian daripada Tuhan. Maka dia mengatakan bahawa dengan kita fokus di dalam diri ini boleh membangkitkan ketuhanan di dalam diri Itu adalah asas bagi fahaman batiniah Jadi bila orang yang mengamalkan batiniah ni Sebab fahaman batiniah ni Dia tak selari dengan agama Tauhid Dia tak selari dengan agama Yahudi Tak selari dengan agama Kristian Tak selari dengan agama Islam Jadi bila dia tak selari Dari sinilah wujudnya penafsiran batin Di dalam ayat-ayat Al-Quran dan juga ayat Bible termasuk dah dalam talmud dan sebagainya. Dalam kita agama Yahudi, Kristian dan juga dalam Islam, bila golongan batiniah ni datang, dia akan mentakwilkan ayat-ayat zahir tadi dengan makna adanya makna batin. Seperti mana kalau kita tengok seperti pandangan Imam Al-Ghazali ketika beliau mendefinisikan batiniah ini adalah dia kata kelompok yang mendakwa bagi zahir ayat-ayat Al-Quran itu ataupun dalam ayat-ayat hadis terdapat sisi batin yang mengalirnya zahir-zahirnya sebagai pati bagi kulit. Okey. Jadi dalam tradisi mana-mana pun, kalau golongan batiniah, yakni orang yang uh, memiliki percayaan bahawa roh itu adalah sebahagian daripada Tuhan, maka dia akan mengimani mengatakan bahawa uh, dalam teks Al-Quran itu ada makna zahir. Dia akan masukkan interpretasi penafsiran dia kepada Al-Quran. Begitu juga berlaku dalam Kristian. Begitu juga berlaku dalam agama Yahudi. Maka wujudlah golongan-golongan batiniah di dalam agama Yahudi. Umpamanya Kabbalah. Kabbalah ni ada gerakan baru. Okey, Kabbalah ni kalau compare dengan batiniah dalam Islam. Dalam tempoh sejarah, batiniah Islam ni yang dalam kelompok Muslim lagi awal terima pengaruh batiniah. Amalan-amalan yang pernah dilakukan oleh masyarakat yang bukan beragama Islam, bukan agama Yahudi, bukan agama Kristian, yang mana mereka telah serap masuk di dalam kalangan masyarakat Muslim. Okey? Dan orang dalam dalam agama Yahudi ni masih baru lagi. Kampalah pun kalau kita cek balik, tengok sejarah balik, penulisnya kitab utama, kampalah ni kitab Zohar. Okey? Dia ditulis di, di Andalus. Yang mana kitab ini, kalau kita compare dengan uh, orang kata falsafah batiniyah di dalam Islam, dalam agama Yahudi lagi baru, lagi terkedian berbanding dengan di dalam tradisi Muslim. Okey, maksudnya antara yang terawal terkesan dengan pengaruh gerakan batiniah ini adalah dalam dunia Islam dulu. Dan juga begitu juga berlaku dalam dunia Kristian. Dan begitu juga berlaku di dalam dunia agama Yahudi. Kerana apa? Kerana sikap puak dan mereka yang berakidah batiniah ini, mereka mudah untuk masuk dan dia boleh dinamik. Maksudnya dia kata cuba nak menyesuaikan diri dengan suatu kelompok dalam mana-mana agama, lalu dia mengetaksirkan teks-teks uh, agama mengikut kefahaman batiniah. Okey. Baik, apa batinah ni? Kenapa kita kata bila sebut batiniah ni seolah-olah diasingkan antara tiga agama tadi, agama Yahudi, agama Islam dan agama eh uh, Kristian. Baik, untuk sahabat-sahabat semua. Pertama sekali, kalau kita tengok balik apakah teks uh, Al-Quran ketika membincangkan soal perkara yang kita opposite dengan golongan batinah ini. Antara kalau kita tengok dalam uh, Asbabul Nuzul Bagi uh, kalau jika sahabat-sahabat uh, pernah mengetahui tentang bagaimana orang Arab Quraisy ni Dia nak test, uh, test kenabian Nabi Muhammad SAW Jadi dengan cara orang Arab ni nak test betul ke Nabi Muhammad ni seorang Nabi Okey dalam sejarah Islam ni Maka kelompok daripada orang Arab jahiliah ni dia pergi ke Yathrib Okey, dia pergi ke Madinah. Kerana di Madinah ni ada dia panggil uh, ahlu kitab ataupun orang Yahudi di Madinah ni. Sebab dalam tradisi kepercayaan Yahudi memang ada kepercayaan kepada nabi-nabi dan rasul. Okey, seperti mana kita mengimani nabi-nabi terdahulu seperti nabi Adam, nabi Idris, sebagainya. Kesemua nabi ini terdapat di dalam kitab suci agama Yahudi dan juga Kristen. Jadi bila uh, delegasi Arab ni dia pergi bertanya kepada Rabbi, iaitu yani kepada orang Yahudi ni tentang betul ke Nabi Muhammad ni seorang Nabi maka orang Yahudi ni dia bagi tiga soalan ya? tiga soalan kalau Nabi SAW dapat jawab dia kata kalau Nabi Muhammad dapat jawab maka dia adalah Nabi lalu tiga soalan ni dibawa daripada Yatri pergi ke Mekah lalu ditanya kepada Nabi Muhammad apa soalan tu? yang pertama kalau kita semua dah tahu maklum tentang soalan tiga soalan orang Yahudi ni iaitu nak test betulkan Nabi ni sebagai soalan Nabi iaitu pertama adalah Ceritakan kepada dia tentang seseorang lelaki yang memerintah antara timur dan barat. Ia ni cerita tentang Zulkarnain lah. Dan kedua adalah ceritakan tentang uh, asbabu atau uh, kumpulan uh, as, Ashabul Kafi. Ia ni pemuda yang, yang tidur dalam gua. Okay. Baik. Dua cerita ni, kalau kita semak. Pertama adalah kisah lelaki yang memerintah antara timur dan barat. Zulkarnain. Bila ulama bahas dalam teks uh, kitab Bible dalam kepercayaan kepercayaan orang Yahudi dan juga orang Kristian ada figure yang mana mereka percaya bahawa dia ni orang yang dipuji oleh Tuhan di dalam Bible lalu dia ni diangkat oleh orang, -orang Yahudi antaranya adalah Cyrus the Great. Cyrus the Great ni dia adalah pemerintah di uh, Persia. Ada ada empire Achaemenid. Dari empire yang besar di Persia yang mana dia ni pernah membebaskan orang Yahudi dari tawanan Babylon. Jadi bila dia bebaskan orang Yahudi, dia benarkan orang Yahudi membina rumah ibadat dan sebagainya. Maka orang Yahudi ni puji dia. Termasuklah dia ni dalam Bible disebut dia orang yang diperintahkan Tuhan untuk membebaskan orang Yahudi. Jadi Cyrus the Great ni dia antara figure yang orang kata di, oleh ulama sama ada betul ke dia ni Zulkarnai atau tidak. Jadi nak sebutnya terdapat figure Zulkarnai yang mana orang memerintah antara timur dan barat dan juga teks yang sama Uh, kata hampir uh, menyerupai kisah ini, terdapat juga di dalam Bible. Ia ni boleh ada synchronize uh, antara kisah uh, dalam surah Tafi'i itu dengan uh, kisah kepercayaan orang Yahudi terhadap side of the Great yang memerintah Timur dan Barat. Kedua adalah soalan tentang uh, pemuda uh, gua yang tujuh orang, ada bahasa dia panggil the seven sleepers. Uh, tujuh orang pemuda yang tidur dalam gua. Juga kalau ikut dalam tradisi Yahudi pun dan juga tradisi kepercayaan Kristian Okey, dan mereka ada tentang perbahasan uh, tentang sejarah wujudnya tujuh golongan pemuda ini yang lari daripada pemerintahan zalim dan tidur dan tidurkan di dalam selama 309 tahun. Juga ada tradisi perbahasan di dalam agama Kristian dan juga Yahudi. Maksudnya benda tu sinkronis. Dua. Baik, soalan yang ketiga. Apa dia? Soalan dia tanyalah kepada Nabi Muhammad itu tentang roh. Baik, Soalan satu, soalan dua kita boleh faham. Boleh orang kata ada hubungan kait dengan akidah Yahudi tu. Sebab orang Yahudi nak test Nabi Muhammad sebagai seorang Nabi ni. Tanda kenabian ni. Lalu, bila bagi dua soalan ni, kita boleh relate dengan kepercayaan orang Yahudi. Tetapi bila tentang soalan tentang roh, okay, kenapa orang Yahudi ni, dia nak tanya Nabi Muhammad ni, adakah seorang Nabi ataupun tidak dia ni, tanya dia tentang roh. Maka apa jawapan Allah? Antara ni panjanglah cerita dia sehingga uh, orang kata pending tak turunnya wahyu tu dalam tempoh yang panjang dan sehingga Allah Ta'ala menjawab tentang soal tentang roh ini Allah kata apa? Wayas alu anir ruh Jika ditanyakan, jika mereka bertanya kepadamu tentang roh maka kulir ruhu min amari rabbi Maka katakan roh itu adalah urusan Tuhanku Okey, Maksudnya bila orang tanya tentang roh ni, maka mereka jawab bahawa roh ni satu kita. Kita tak, tak boleh nak sebut, tak boleh nak goreng tentang roh ni. Okay? Sebab apa? Sebab وَمَا أُوْتِيْتُمْ مِنْ إِلْمِ إِلَّا قَلِيلًا Dan kamu tidak diberikan ilmu pengetahuan, melainkan sedikit saja. Ah, jadi bila sampai ayat ni, saya dulu bila duduk minat perbandingan agama, kita duduk baca, kita tengok satu soalan ni tentang Zulkarnain, kita boleh faham tentang uh, apa tujuh pemoden kita boleh faham relate dengan orang Yahudi tapi bila tanya tentang roh apa kaitan roh ni dengan falsafah dan atau juga kepercayaan agama Yahudi ni ini maksudnya okey pemisahan agama di salah samawi iaitu agama Islam agama Yahudi dan Kristian tiga-tiga agama ni mereka tak meletakkan roh perbincangan tentang roh ni sebagai core foundation dalam akidah dia Okey, kalau kita tengok dalam Islam pun, tak taklah menekankan soal uh, konsep apa, ruh di dalam badan sebagainya, kita tak ada perbincangan yang panjang soal ni, Okey, walaupun ada ulama' menulis tentang uh, kita ruh dan sebagainya, tetapi ia berdasarkan dari dalil yang Allah sebut tadi illa qalila, dia ceritakan kepada kamu hanya sedikit sahaja jadi, garis utama pemisah di antara agama Islam, agama Yahudi dan Kristian, agama yang dapat wahyu ni agama yang datangnya Nabi ni dia tidak membincangkan soal ruh secara spesifik ataupun secara orang kata the whole konsep akidah dia, dia tidak bincangkan soal ruh sangat. Okey? Jika dibandingkan di dalam agama selain daripada tiga ni. So, Sahabat-sahabat boleh senarai lah agama apa? Agama Hindu, agama Buddha, agama Tao, apa lagi? Agama Shinto dekat Jepun ke? apa-apa agama pun, agama pagan dekat Yunani, mana-mana agama di dunia ini, mereka memahami bahawa mereka ni hidup bersama dengan Tuhan. Yang ni bila mereka menyebut bahawa hidup dengan Tuhan ni, maka foundation mereka itu adalah banyak membincangkan soal roh. Okay? Sebab dalam sejarah dunia, dua pihak je, dua golongan yang menjadikan roh sebagai core dan juga asas bagi perbincangan dalam akidah mereka iaitu agama pagan, mana-mana agama pagan, agama Shinto ke, agama yang jenis sembah alam ni, ok, sebab dia percaya bahawa dalam alam ni bersama dengan Tuhan, agama pagan, dan kedua adalah kelompok falsafah. Ok, kelompok falsafah juga, mereka membincangkan atau al-ruh ni sangat dalam, sangat detail. Ok, di India umpamanya. Kor, akidah Hindu di India itu merupakan membincangkan soal roh. Nanti saya terangkan apa yang dimaksudkan. Begitu juga di Yunani, di Greek, mereka ni guna alif asafah. Mereka banyak bincang soal roh. Sebab apa? Sebab kalau dalam Islam, agama Islam, agama Yahudi dan Kristian, mereka jelas maklum bahawa roh ini adalah makhluk yang Allah ciptakan. Yang maksudnya adalah sebahagian ciptaan Allah. Clear kan? Tetapi oleh kerana kita dah ada guideline, dah ada sebut lah Allah sebut dalam Al-Quran tentang uh, apa itu roh sebagainya. Jadi bila sampai kepada agama yang tidak ada wahyu, yang tak sampai wahyu kepada mereka, maka mereka tidak ada penerangan tentang bagaimana manusia ni boleh hidup. Okey. Sebab kalau kita tengok adanya binatang boleh hidup, manusia boleh hidup. Okey, pergi satu tempat tengok pokok-pokok tumbuhan boleh hidup. Kenapa man semua benda ni boleh hidup? Kalau dalam Islam, clear tak kita tahu itu adalah ciptaan Allah sebagai Allah Taala tu. Clear tak? Direct. Tetapi kalau dalam dalam kepercayaan selain daripada tiga agama ni, mereka melihat bahawa dia kata semua ni hidup adalah bersumberkan daripada roh. jadi bila dia, dia nak nak bahas tentang kenapa semua ni boleh hidup, wujudnya pelbagai kehidupan di dunia ini, maka nak menjawab persoalan itu, ada hidupnya ada mati ni, lalu dia pun akan membahaskan bahawa dalam diri manusia ni ada roh. Baik, dari mana roh ni? Maka dari sini apa sahfah yang banyak membincangkan soal roh yang mengatakan roh manusia ini adalah asalnya berasal daripada satu pusat satu titik ataupun satu sumber okey yang mana sumber ini pelbagai nama orang bagi ada orang panggil orang Hindu panggil sebagai Brahman kalau dalam agama Tao dia panggil sebagai Tao kalau dalam falsafah Yunani dia panggil the one kalau dalam uh, Shinto dan sebagainya mereka ada istilah-istilah kepada the sumber kepada ruh tadi sebab mereka percaya bahawa kehidupan alam ini berpunca daripada satu sumber tu energi tenaga ataupun istilah lain dia panggil the mind, mind ataupun istilah lain dia panggil sebagai universe kepada satu sumber ni. Nama beza-beza, pelbagai -beza. nama sahabat-sahabat boleh jumpa tetapi konsep dia sama. Mana-mana agama selain daripada agama Yahudi, Kristian dan Islam, konsep selain daripada tiga agama ni, mereka percaya bahawa alam ini terbina daripada satu titik iaitu satu sumber yang mana mereka anggap sumber itu adalah sebagai tuhan. Baik, bila sebut sebagai tuhan di sini kita kena faham ya, akidah selain daripada tiga agama ni Mereka tidak mengimani bahawa Tuhan ataupun sumber kepada tenaga itu adalah Persona God ataupun orang kata sifat Tuhan yang peribadi Ada zat, ada irada, okay, Ada orang kata uh, kebijaksanaan untuk mengatur sebagainya Tetapi kalau ikut dalam kepercayaan bapak ni Yang mereka percaya bahawa semua ini berasal daripada satu, satu sumber ni Sumber ini bila mereka sebut sebagai Tuhan Maka jangan meletakkan makna dia Tuhan itu seperti mana makna yang kita faham. Sebab berbeza. Sebab pada mereka, sumber tenaga itu boleh jadi dia sebut sebagai Tuhan, dia sebut sebagai universe, dia sebut sebagai mind, dia sebut pelbagai nama. Tetapi hakikat dia bukan Tuhan. Tapi untuk kata dia nak masuk dengan orang kata misteri yang percaya kepada Tuhan ni, dia sebut juga dia kata bahawa okey kami panggil lah yang sumber kepada tenaga itu adalah Tuhan. Jadi bila ramai orang kita bila dia dia, dia baca kitab Hindu dia tengok okey satu Tuhan yang ni Brahman yang punca segala kehidupan ini kan. Kalau kita baca dalam kitab Upanishad bukan kita lah maksudnya sebahagian orang yang mengkaji ni baca dalam kitab Upanishad dia core perbincangan dalam kitab Hindu ni adalah membincangkan soal Brahman. Yang ni satu sumber tenaga ini berpecah. Jadi satu. Dia berpecah menjadi hidupan. Dan dalam hidupan manusia ni adanya Atman. Yang ni pecahan daripada Tuhan ataupun Brahman tadi. Dari makna mereka, mereka sebut satu Brahman itu bukanlah bermaksud seperti mana Tuhan dan juga Allah yang kita faham. Berbeza, totally berbeza. Okey. Kita tak boleh nak samakan bila dalam uh, interview dialog sebagainya kalau kita nak baca ayat tentang uh, satu Tuhan dalam agama Hindu bila kita sebut tentang Ekam Brahman okey dalam kitab Hindu ni satu Tuhan, Brahman atau Brahman ni yang dimaksudkan Brahman itu adalah satu tenaga, satu sumber kepada roh. Dia bukanlah personal God. Dia bukanlah macam kita faham sebut Allah. Dia bukan. Dia berbeza. Totally opposite. Sangat-sangat ha? berbeza. Jadi, bila kita tengok, pemisah dia adalah soal konsep antara Islam, Yahudi, Kristian dan juga agama. Selain daripada tiga ni, semua mereka berteraskan konsep core mereka adalah ruh yang berpunca pada satu titik. Ia ni satu kuasa yang berpecah menjadi kehidupan ni. Baik. Bila mereka percaya bahawa alam ini orang kata bersumber yang sama, yakni berasal daripada roh yang sama, yakni roh yang satu tadi berpecah menjadi dalam diri manusia. Maka dia bila jumpa dengan orang, okey, maksud dia kata semua orang ni akan samalah. Semua ni berasal sumber dia yang sama. Ah ini dia panggilkan akidah the oneness ataupun wahdah. Okey, dalam kesatuan alam ni dia percaya hidup dalam alam ni bersama dengan Tuhan. Okey, kalau kita faham dalam lingkungan alam ni, okey ada bumi dan sebagainya, mereka percaya bahawa Tuhan mendiami dalam alam ni. Sebab dia asalnya satu sumber tenaga Tuhan itu berpecah. Berpecah hidup dalam bersama dalam kelompok alam ni. Tetapi dalam akidah Islam, Yahudi, Kristian mereka tak percaya konteks ni. Okey dalam kita kita percaya bahawa Allah tu tak ada tak ada kaitan dalam dalam alam ni. Okey dia tak memerlukan alam ni. Baik. Bila kita faham dah core perbezaan antara tiga agama ni, agama wahyu dengan agama selain wahyu adalah tentang perbincangan soal roh, soal mereka hidup dalam alam ini tentang konsep ketuhanan yang berada dalam alam sebagainya. Ini adalah perbezaan garis pemisah. Bila kita faham garis pemisah ni, maka kita fahamlah bahawa kita selama ni, okay, dalam agama Islam, Yahudi dan juga Kristian ni hidup dikelilingi oleh orang yang berfahaman dan juga berakidah batiniah yang mana mereka ni percaya bahawa hidup ni bersama dengan alam. Okey, roh dalam diri ini adalah sebahagian daripada sumber tenaga atau Tuhan yang disebut yang dimakna oleh sisi mereka tadi. Okey. Jadi ini core dia, pemisah dia. Jadi bila kita dah tahu okey, pemisah dia adalah tentang perbahasan isu roh. Okey, dalam akidah Hindu dan sebagainya, mereka ni memang per perbahasan core dia core adalah roh. Dan bila mereka ni uh, faham bahawa dalam dunia ini hidup dengan Tuhan Maka mereka perlu fikir bagaimana dia nak bergabungkan ruh dia ini dalam diri ruh ni dengan Tuhan. Ah, inilah kalau kita tengoklah akidah Hindu ke dalam akidah Buddha ke dalam akidah mana-mana agama pun dia akan cuba uh, berada dia buat satu amalan dia panggil meditasi ataupun yoga. Okey dia meditate. Apa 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 core pada meditate ni adalah mereka cuba untuk nak bergabungkan antara ruh ini okey spiritual dalaman ni dengan minda dan juga dengan fizikal. Okey, dia nak cuba gabungkan antara semua ini dan bila ber, dia bermeditasi, dia akan cuba nak rasa bahawa dia ni hidup bersama dengan alam ni. Okey, dah sampai satu tahap, sebab tu kalau Hindu, kita, kita, kita semua faham. Bila uh, ultimate uh, orang kata kehidupan Hindu ni, dia nak kepada moksha. jadi dia nak ruh ni, ni bergabung balik kepada Tuhan. Istilah Tuhan sisi mereka lah. Bukan habis sebut Tuhan tu kita samakan dengan Allah. Tak berbeza. Itu dimasukkan Brahman itu bukan bukan Tuhan dan masuk sisi al sunnah wal jamaah. Okey. Baik. Bila itu perbezaan dia, kita tahu dah. Okey, biar sebut. Berarti ni faham dah. Selain daripada akidah Islam, Yahudi, Kristian, semua agama ni kita boleh uh, pukalkan. Ini saya secara saya nak mudahkan ya. Sebab perbahasan ada panjang lagi. Okey, untuk untuk pemisahan antara pentism, panentism, dia ada perbezaan lagi. Cuma saya tak nak bincangkan dalam ni. Jadi mungkin berkait itu akan memeningkan. Cuma nak ceritanya bahawa kita perlu faham bahawa tiga agama wahyu ni okay, dalam Yahudi, Kristian dan juga Islam yang mendapat wahyu daripada Allah yang kita tahu dah agama Kristian dan Yahudi ni pernah menyelewengkan wahyu itu. Jadi walaupun mereka menyelewengkan tapi tetap mereka berteraskan dengan wahyu yang mana perintah daripada Allah. Jadi tiga agama ni separate. Ha, mereka tidaklah menjadikan isu ruh tu sebagai kok. Dan itu antara hikmah kita tengok kenapa orang Yahudi ni dia bertanyakan nak test Nabi Muhammad seorang Nabi ni, tanya tentang roh. Kalaulah, for the sake of discussion, nak kadang, kadang untuk kita nak bincang. Kalau Nabi Muhammad ni dia pergi goreng isu roh ni, agak-agak macam mana? Kalaulah, for the sake of discussion. Orang Yahudi ni akan kata, dia kata ni kalau buka pagan, mesti dia ada alif falsafah. Ah ha, dia boleh buat conclusion. Sebab apa? Sebab pagan dengan falsafah lah. Selain daripada agama Tauhid, memang dia membincangkan soal roh. Dia goreng habis punya tanyalah kalau sahabat-sahabat buat bacaan dalam mana-mana agama selain daripada tiga agama saya sebutkan tadi mereka ini memang menjadikan roh itu sebagai core perbahasan mereka dalam akidah mereka baik baik sekarang kita dah faham okey pemisah dia adalah selain daripada agama wahyu ni semua mereka adalah core membincangkan soal roh bila kita nak tengok uh, ancaman ini kita hidup ni bersama dengan kelompok mereka maka dari, dari zaman ke zaman mereka ni telah banyak meresap masuk ke dalam dunia agama Tauhid. Okey, pernah berlaku dia rosakkan dalam agama Yahudi, pernah berlaku dalam agama Kristian dan juga perkara yang sama berlaku dalam agama Islam. Dari zaman ke zaman. Ke okay, zaman dulu, pelbagai cara dengan uh, cara tasawufnya, cara mereka masuk untuk merosakkan uh, umat Islam dengan uh, jalan tasawuf yang ekstrim dan juga dalam sudut agama Yahudi pun sama. Okay, dengan kaedah kabbalah okey dengan ideologi kabbalah itu juga mereka merosakkan memasukkan elemen batin dalam agama Yahudi which means dalam Yahudi pun ada perbahasan dia menentang ada kelompok-kelompok Yahudi yang menentang fahaman kabbalah ni okey begitu juga dalam Kristian perkara yang sama berlaku jadi kita ni berpegang dengan batiniah ni bukan baru sekarang bukan isu new eh, age apa memang sebelum daripada ni lagi kelompok kita daripada sejarah ni memang ada isu berdepan dengan kelompok yang berfahaman batiniah seperti Hindu, Buddha, selain daripada agama wahyu. Okey, baik. Bila kita faham dah, itu fasa pertama bahawa kita ni hidup dengan agama yang memiliki konsep kepercayaan batiniah. Baik, selepas daripada zaman berzaman kita dah orang kata hidup bersama dengan orang kepercayaan batin dan sebagainya maka sejarah yang mula orang kata disistematik kan mula fahaman Hindu, fahaman Buddha ni, fahaman jenis meditasi, spiritual ni mula melonjak masuk dalam sejarah dunia ni, dia ada satu zaman. Ha? Tapi zaman ni masih baru lagi. Iaitu pada tahun 1890-an. Baik, pada tahun 1890-an, dia berlaku fenomena baru dalam tradisi keagamaan di masyarakat barat. Sebab sebelum ni kita tahu bahawa masyarakat barat ni beragama Kristian. Okey, mereka beragama Kristian, mereka ada gereja, mereka sehinggalah jatuhnya, dia panggil Dark Ages punya zaman yang pemerintahan gereja tu jatuh, maka naiklah sekularism. Bila naik sekularism, maka di sini ramai masyarakat mula orang kata terkapai-kapai nak mencari balik, uh, nak memenuhi nilai dan juga perasaan kebertuhanan di dalam diri ni lalu mereka cuba mencari agama baru dan juga mencari amalan-amalan yang boleh memenuhi kehendak mereka ni. Pada masa yang sama, wujud pelbagai uh, pecahan dalam agama Kristian pada tahun 1890-an ni dan pada masa yang sama bermulanya kemasukan seorang misioneri Hindu uh, bila sebut misioneri Hindu ni, ramai orang fikir misioneri Kristian je misioneri maksudnya orang yang melakukan mis misi daripada luar negara dan negara lain, dia pergi ke satu negara untuk menyebarkan agama dia di dalam satu negara itu misioneri, definisi dia jadi Wujud kelompok misioneri Hindu daripada India, mereka pergi ke Amerika Syarikat pada tahun 1893. Iaitu salah seorang suami Vivekananda nama dia. dia ni seorang tokoh misioneri yang uh, misioneri Hindu yang sangat diangkat, dipuji oleh dalam sejarah Hindu ni, dalam sejarah agama Hindu ni antara yang orang -orang tokoh moden menyebabkan agama Hindu adalah suami Vivekananda. Baik, bila suami Vivekananda ni dia pergi ke Amerika Syarikat, Okey, dia memberi ucapan di dalam satu parlimen keagamaan, parlimen agama di dalam uh, persidangan parlimen agama di Chicago pada September 1893. Jadi ucapan dia dia memang jelas sebab agama Hindu ni seperti saya terangkan tadi. Core dia adalah dia percaya bahawa semua manusia ni berasal daripada sumber yang sama. Okey, baik, clear. Bila dia kata semua manusia bersumber yang sama, maka dia kata semua orang ni adalah sama. Ah, uh, kan? Okay. Jadi bila semua orang ni sama, beragamalah agama apa sekalipun, dia akan sampai kepada Tuhan yang sama. Ah ni elemen pluralism agama ni. Kita kena faham ya. Elemen falsafah pluralism agama ni, core dia tu adalah fahaman batiniah ni. Yang percaya bahawa dalam diri ni, roh ni adalah kita hidup dalam orang kata bersama dengan orang kata sama-sama standard sama darjat dengan Tuhan. Sebab bila ruh ni Brahman dia berpecah, Maka semua orang ni adalah Brahman ataupun semua orang ni adalah Tuhan. Jadi pada hakikat walaupun dia orang uh, Islam ataupun beragama Kristian dan sebagainya, bagi orang Hindu, dia akan kata, dia kata semua ni akan sampai kepada Tuhan. Cuma jauh dengan dekat je. Okay, dia akan mengatakan hidup ni, agama ni ibarat macam cabang-cabang sungai yang berbeza yang mana akan akhirnya akan bertemu di laut yang sama. Dia kata cabang cabangnya yang berbeza itu adalah, Tuhan, adalah agama dan laut itu adalah Tuhan. Ini adalah akar dalam fahaman batinah. Mana-mana dalam Shinto ke dalam Buddha ke mana-mana semua akan faham pada konsep yang sama. Okey, itu kena, kena, jelas. Jadi bila dia pergi, suami berikan ni, dia pergi ke Amerika Syarikat Maka dia boleh berucap, dia boleh mengatakan bahawa semua agama sama Kita kena the same toleration, kita kena uh, semua agama akan sampai kepada syurga yang sama Maka ucapan ini digemari lah oleh kelompok secularism dan sebagainya Sebab mereka nak cari uh, standard orang kata kedamaian, keharmonian yang baru di dalam hidup kepelbagaian. Jadi bermula daripada detik itu, suami Vivekananda ini mulalah jadi famous di Amerika Syarikat. Ramailah orang mula menguja uh, memuja dia. Mengat mengatakan dia ni adalah the spiritual great the great spiritual guru. Ya okay. ni. dia masuk ke, ke Amerika Syarikat maka dia aktif mula menyebarkan falsafah Hindu dia. Okey. Bila dia masukkan Amerika, maka dia mulalah preaching. dia sebarkan uh, fahaman dia dan dia bawa masuk juga fahaman yoga ataupun meditasi tadi. Okey, dan dia mulalah memperkenalkan kepada orang barat ini tentang konsep meditasi. Uh, di sinilah orang kata masyarakat barat mula menerima spiritualism. Sebelum ni duduk, duduk agama Kristian je. Seperti mana kita faham dah, orang masyarakat barat ni faham dengan agama Kristian. Tetapi bila masuknya suami Vivekananda ini dia, mulu, dia ibarat macam pemula kepada gerakan Hindu maka berderet guru-guru Hindu seperti uh, kalau kita tengok uh, Paramahamsa Yogananda kalau sahabat boleh taik Yogananda Paramahamsa Yogananda ini dia ada dikenal sebagai seorang uh, guru Hindu yang mula mempropagate yoga di barat semua masalah, duduk-duduk buat yoga, duduk meditasi, duduk ikut dia semua ni masalah semua dia jadi fenomena pada ketika itu. Pada tahun 1890-an uh, dengan tahun 19, awal tahun uh, awal abad ke-20. Okay. Okay. Bila sebut tentang amalan spiritual, maka ramailah orang yang orang kata nak, -nak merasa hidup uh, dengan cara guru Hindu ni, maka mereka boleh uh, membuat Oh, kata penempatan yang sangat besar bagi gerakan-gerakan Hindu daripada India ke Amerika Syarikat. Antara yang sahabat-sahabat boleh kalau uh, dalam next week ini ada satu uh, dokumentari, bagus hmm. dokumentari itu uh, bertajuk Wild Wild Country. Okay, Wild Wild Country ini beritakan tentang uh, seorang suami Hindu ni, seorang uh, pandik Hindu bernama uh, Bagwan Sri Rajanish atau pergelaran sebagai Osho, O S H O. Baik Bhagwan Sri Rajneesh ni ataupun Osho ni dia berjaya menapak ajaran dia ke Amerika Syarikat di Oregon Amerika Syarikat. Lalu orang Amerika ni sambut dia, terima dia. Okey, terima dia dengan buat satu nak nak letak satu daerah besar untuk perkampungan Sri Rajneesh di Amerika. Menunjukkan boleh terimanya orang masyarakat barat dengan amalan-amalan spiritual Hindu tadi. Sebab golongan-golongan spiritual ni, golongan-golongan batiniah macam Hindu yang core tadi mereka, seperti saya sebut tadi, mereka ni dinamik. Mereka boleh masuk dalam mana-mana agama, mana-mana penempatan. Poin dia apa dia guna? Tak perlu nak menganuk agama dia. Uh, ah, dia akan sebut, tak perlu nak declare kamu ni sebagai penganuk agama sekian-sekian. Cukup kamu terima bahawa dalam diri kita ini adanya merupakan Tuhan yang berpecah daripada Tuhan yang asal. Jadi saya tujuan saya ni, yang ni guru tu adalah untuk mengembalikan roh kamu, yakni Tuhan dalam diri kepada Rahman Aa, itu dia punya sifir dia, jadi bila orang dengar, dia kata macam okey sebab tu kalau kita tengok masyarakat barat kan, mereka ni kita tanya kamu ni agama apa? sebabnya dia kata actually I'm not practice any religion but I'm spiritualist dia kata dia soal spiritualist yakni mengamalkan spiritual, bila mengamalkan spiritual dia ada pengaruh dengan fahaman ni bila sebut tentang spiritual, spiritual tu root dia adalah roh. Itu bahas tentang macam mana nak develop dalam diri sehingga untuk meletakkan bahawa uh, membangkitkan ketuhanan dalam diri untuk bergabung balik dengan Tuhan. Itu adalah core bagi mana-mana fahaman yang mendakwa sebagai spiritual ataupun mana-mana fahaman patiniah dalam cindu sebagainya. Okey. Jadi berlaku gelombang kedua. Yang ni mereka ni masuk ke barat. Mulalah macam kat barat ni boleh terima pandik-pandik ataupun guru-guru uh, daripada India ni. Okey? Bila fenomena masyarakat Barat dah terima orang or kata tokoh-tokoh Hindu ni masuk ke dunia Barat, maka agama Hindu mula tersebar. Ha? Bila saya sebut agama Hindu ni, dia mereka mempraktiskan yoga. Praktiskan yoga spiritual yang bercakap tentang kita ni kena love pada semua, kena cinta kepada semua. Sebab semua ni adalah jelmaan Tuhan. Dia adalah dalam diri kita ni adalah sebahagian daripada Tuhan. Jadi kita kita kena sayang pun semua. Kita kena layan semua orang ni dah sama. Ha, ini fasafah dia. Okay. Jadi bila benda ni dah berlaku fenomena, maka ada dah satu lagi kelompok ha, ni nak masuk kepada fasa ketiga. Okay. Untuk nak cerita pengaruh batin yang bercampur aduk di dalam dunia Islam, dalam dunia selain pada agama Islam ni. Maka fasa ketiga ni, bila orang dah terima di, di barat ni, dah terima agama Hindu, masuk dengan pandit-pandit Hindu. Maka ada kelompok yang dimulakan oleh dia dua-dua uh, orang. Pertama adalah Helena Blavatsky. Okey. Helena Blavatsky dan juga dengan Henry Steel Olcott. Okey, dua pasangan ni. Helena Blavatsky ni dengan pasangan dia ni Henry Steel ni, dia menubuhkan satu gerakan yang dikenali sebagai Theosophical Society. Uh, dia mulalah uh, pada, ni pada sekitar 1890-an juga. Uh, awal tak, 1900 sebagainya. Jadi mereka ni mula membina satu pertubuhan bernama Theosophical Society. Baik, apa benda ni Theosophical Society ni? Helena Blavatsky ni, dia berperanan untuk dia nak himpunkan semua. Semua amalan-amalan batiniah ataupun amalan-amalan esoterik, amalan-amalan tentang nak perkasakan roh, amalan-amalan syaman, amalan bomoh ni perbomohan. Okey Amalan-amalan yang uh, Melibatkan sihir dan sebagainya Dia campur semua sekali Lalu dia adun Dia jadikan satu uh, Nak jadikan sebagai satu Orang kata Gaya hidup Dengan mempraktiskan Aliran dan juga gerakan Bahagian Secara kompleks Jadi dia ni Helena Blavatsky ni Bila dia adun semua Dia ambil semua falsafah Dia ambil semua daripada Kepercayaan agama Dia ambil semua sekali Kepercayaan bahagian ni Dia adun sekali maka dia cuba orang kata uh, orang kata memperbaharui lagi uh, amal amal sama amalan yang, yang lama tapi dia guna rebranding baru dia cuba uh, simplify untuk mempermudahkan supaya orang ni boleh uh, mempraktiskan mempraktiskan batiniah dengan cara yang lebih advance lebih mudah sebagainya jadi dengan fenomena orang kata orang barat ni dah mula boleh boleh, boleh terima spiritual Hindu datangnya Helena Blavatsky ni lagilah orang kata naik syeh naik spark tu menyebabkan orang boleh timba tentang pengaruh-pengaruh yang uh, orang kata batinah daripada pelbagai agama diadun datang bersama mereka boleh praktis semua amalan tu dalam satu bakul itulah apa yang dibuat oleh Helena Blavatsky. jadi bila mereka ni mula membuat satu fenomena gabung semua amalan-amalan spiritual maka wujud kelompok-kelompok uh, yang nak membahaskan tentang nak membangkitkan orang kata kekuatan diri uh, self help ya cuba nak membangkitkan tentang uh, orang kata kesedaran Tuhan di dalam diri nak menguatkan diri nak memotivasikan diri ni maka mereka menggunakan elemen-elemen batiniah ni sebab apa sebab batiniah ni bincang soal roh roh ni pasal benda dalaman ni okey bila mereka nak develop tentang roh sebagainya maka di sinilah menjadikan satu falsafah baru yang dikenali sebagai satu fenomena yang dikenali sebagai New Age Movement uh, sebenarnya tak ada yang new pun tetapi dia cuba orang kata mengadunkan uh, bagi labelling yang baru daripada fahaman-fahaman batinnya berbagai agama tadi diadun dan dibawa di dalam bentuk yang lebih sistematik uh, ini antara peranan yang dibawa oleh Helena Blavatsky dengan pertumbuhan yang dia bawa sebagai Theosophical Society baik bila masyarakat uh, barat ni dia boleh terima uh, fahaman fahaman new age orang yang menulis buku motivasi yang menulis buku motivasi dengan berteraskan akidah patiniah tadi. Okey, akidah patiniah ni yang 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 menariknya adalah walaupun dia dari benua yang berbeza tetapi mereka memiliki persamaan yang yang ketara. Contoh ya saya nak sebut. Contoh akidah uh, falsafa Hindu di di India bernama Advaita Vedanta mungkin dah agak uh, asing bagi sahabat-sahabat tapi boleh tanda Advaita Vedanta yang mana dia percaya bahawa alam ini berpunca daripada satu tu, Tuhan ataupun Brahman yang berpecah uh, hidup dalam bersama dengan Tuhan. Sama juga di dalam uh, masyarakat Greek. Mereka ada satu akidah dia panggil Neoplatonism. Jika kita pair antara falsafah Greek dan juga Advaita Vedanta ni, tengok hampir sama. Ibarat adik-beradik lain mak. Kan? Sebab hampir sama konsep yang dibawa dan dikembangkan ada Vita Valenta tadi India yang dibawa oleh di, di masyarakat di Yunani, di Greek bila ditengok hampir sama walaupun mereka tak pernah bertemu tetapi akidah ni di develop dengan falsafah yang hampir sama pergi ke, ke ke ke, apa Egypt maksudnya sebagainya adanya panggil hermeticism okey adanya gerakan dia panggil gnosticism banyaklah pelbagai semua ni aizam aizam saya sebut ni adalah core dia adalah batiniah ni spiritual dalam roh Nama mungkin agak berbeza-beza tetapi konsep tu hampir sama. Konsep dia hampir sama. Itulah persamaan golongan golongan batinia ni. Jadi bila uh, wujudnya fenoma, fenomena yang orang kata masyarakat barat ni mula terima new age dan sebagainya sehingga mereka bawa lah program-program motivasi maka kita tengok fenomena ini saya, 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 khususkan pada negara Jepun. Sebab saya, saya dulu saya belajar bahasa Jepun saya minat tentang uh, masyarakat Jepun ni. Jadi bila saya buat kajian tentang agama Jepun Tentang uh, Bila saya tengok statistik di Jepun ni Ramai orang yang Bila kita tengok dalam statistik Dalam Pew Research Center umpamanya Bila dia buat statistik uh, Peratusan orang beragama di Jepun Dia tulis selangak Minoriti sangat sedikit orang yang beragama Lalu ini buatkan saya sepelik Sedangkan sebelum ni Sebelum Perang Dunia Kedua Jepun ni agama dia Agama negara dia adalah agama Shinto Okay yang sembah tu, Sembah Matahari tu sebab tak bendera Jepun tu ada lambang matahari tu sempena daripada mereka ni mendewakan menyembah dewa matahari agama Shinto. Jadi Shinto tu adalah bahasa Jepun Shin bermaksud ruh. Do tu adalah jalan, jalan ruh. Okey, agama tu sendiri kita sebut Shinto tu adalah agama ruh. Maksudnya mereka membahaskan core ni adalah tentang ruh. Jadi bila saya tengok peratusan orang beragama Shinto hanya 2%. Saya terkejut. Kata macam mana boleh? Hanya tinggal 2% ni apa fenomena yang berlaku dalam masyarakat Jepun ni Bila saya semak balik Rupa-rupanya Masyarakat Jepun ni Oleh kerana core dia tadi Batinia Sebab saya, saya sebut tadi Batinia dia memiliki persamaan dengan mana-mana agama Mana-mana okay, agama selain daripada agama Islam, Yahudi, Kristian ni Mana-mana amalan -mana, mana -mana, mana -mana Batinia, mana-mana negara Mereka ni boleh orang kata duduk semeja Sama Jadi orang Jepun ni Bila datangnya fenomena New Age Movement Mereka mula praktiskan spiritualism. Uh, lalu mereka tak declare mereka sebagai uh, beragama Shinto. Tetapi hakikatnya kalau tengok cara pengamalan sebelum ni sama je. Uh, Shinto ni semua alam. Dia pelbagai dia pergi ke uh, apa air dan sebagainya. Dia percaya bahawa Al Tuhan ni bersama dengan dia dalam alam ni. Ada Al yang Tuhan ribut, Tuhan gunung, Tuhan hutan dan sebagainya. Pelbagai, ada pelbagai Tuhan-Tuhan dalam agama Shinto ni. Jadi, bezanya adalah mereka ni ada uh, sedikit ritual khusus Dia pergi ke sungai, dia hidup bersama alam Sebab dia kata semua kita ni alam ni adalah sama Bersumber ke daripada ruh yang sama Jadi, bila orang uh, Jepun ni dia terima New Age Sebab tu kalau kita tengok dalam uh, praktis amalan New Age Sangat-sangat subuh di, di Jepun Dan orang yang mengamalkan New Age di Jepun ni Hakikatnya dia agak beragama atau berspiritual, -ber Tetapi dia tak declare dia sebagai seorang beragama Uh, that's why kalau kita tengok dalam uh, statistik tu menyebabkan uh, agak agak jauh jurang yang declare sebagai Shinto dengan orang yang, yang mengatakan diri dia tak, tak tak beragama. Hakikat orang Jepun ni dia ada spiritual. Yang ni tradisi daripada akar yang mereka percaya kepada hidup bersama Tuhan. Mereka bawa sampai ke hari ini. Antara je kalau kita tengok, gerakan New Age Movement ni sangat subuh di, di Jepun dan kadang-kadang menenilah -kadang, kajian-kajian New Age dari Jepun tu, uh, so-called kajian ya, dia bawa masuk oleh pakar-pakar motivasi yang yang tak tak dia tak teliti dalam penapisan dia bawa fahaman seperti mana kalau kita tengok antara yang pernah saya sebut dulu kajian Masaru Emoto okey apa dia kajian Masaru Emoto ni kajian Masaru Emoto ni kalau sahabat-sahabat yang pernah pergi program motivasi ini dia ada terangkan tentang dia panggil the law of affirmation ini istilah yang lah padahal benda tu yang orang orang Hindu Buddha ada guna dah lamanya Okay. Law of Affirmation. Yang ni uh, hukum bila kita sebut penegasan kita akan dapat apa yang kita nak. Apa yang kita sebut. Okay. Dia ada kaitan dengan Law of Attraction yang mana orang-orang uh, yang berpahaman uh, batiniah ni dia hidup bersama dengan Tuhan. Bila dia sebut, benda tu akan memberi pengaruh dalam kehidupan dia. Sebab suka dia hidup bersama Tuhan. Yang eh, ni. Yang saya sebutkan tadi. Jadi bila uh, Masaru Imoto ni dia perkenalkan uh, fastafah yang ya di sebalik uh, amalan dia ni adalah falsafah law of affirmation tetapi yang dia bawa ni adalah dia, dia pergi uh, nak nak kononnya nak membuktikan bahawa apa yang dia pegang itu adalah betul maka dia pun buat uh, ucapan kepada air okey molekul kristal pada air ni maka dia pun mulakan kononnya kajian ni lah. dia lah ya dia dia maki air ni okey bila dia maki air tu maka dia kata bila kita guna perkataan-perkataan buruk, maka I ni akan bertukar molekul tu yang menakutkan. Bila sebut nama Hitler, kan bertukar jadi buruk air tu. Okey, tak tahulah I ni mungkin kenal Hitler ke sebagainya, tak tahu. <laughs> Okey, jadi pelbagai lah dia akan buat teori-teori uh, ni -teori saya kira mengarut lah. Dan kajian masa Emoto ni, sokor kajian ni telah di, orang kata telah di dibang, telah di oleh ramai ahli-ahli saintis lain. Masalah dia adalah kita tak highlight yang orang di bank dia tu. Tetapi sebahagian tokoh-tokoh motivasi ni dia duk ambil sukul kajian Masaru Emotor ni. Masaru Emotor ni seorang uh, new age, uh, seorang yang mengamalkan spiritual. Dia bila dia bawa kaedah sukul kajian dia ni, maka dia pun mengatakan bahawa uh, untuk membuktikan bahawa kita hidup ni bersama dengan alam, kata kata kita ni mempengaruhi, seorang mempengaruhi uh, orang kata sekeliling affirmation tu. Jadi dia kata dengan kita mengucap kataan buruk maka efek yang buruk tu akan akan orang kata reflect balik kepada kita. Okey. Jadi dengan dia buat satu kajian tu. Jadi kajian ni telah dipang oleh ramai pihak. Begitu juga dengan dia buat pada nasi. Okey, dia pergi dia maki nasi tu. Dan satu lagi nasi tu dia pergi kata I love you sebagainya. Tapi nasi ada maki tu cepat basi dan nasi yang dia kata sayang dan cinta sebagainya tu tak lama. Dia kata inilah kesan daripada affirmation. Hakikatnya itu bukan kajian yang saintifik lah. Dia telah dikritik di, di oleh ramai pihak. Tetapi ia digunakan oleh puak yang uh, mengambil orang kata falsafah dan juga gerakan new age ni untuk dijadikan sebagai proof yang mana kita hidup ni adalah uh, saling berkaitan, cerminan antara satu sama lain. Yang mana core dia, akidah dia tu adalah akidah ni ya. Okey? itu antara yang kita boleh nampak bagaimana uh, sebahagian pengaruh-pengaruh new age itu boleh masuk daripada daripada Jepun daripada mana-mana negara dan mana mereka ni support each other ya, sebab mereka punya falsafah dan juga nilai itu hampir sama okey baik bila ramailah orang ni dia dah uh, menulis buku kelompok Kelang kelompok new age ni menulis tentang a self help seperti Napoleon Hill kan seperti apa the, secret uh, yang ditulis oleh uh, Rionda Byrne, mana uh, mulalah berlaku fenomena bisnes guru di kalangan Mak Saleh ni ataupun daripada masyarakat barat dan juga sebahagian daripada India seperti Deepak Kopra dan sebagainya mereka ni semua adalah pengamal spiritual ataupun so-called new age hakikatnya akidah core itu adalah Hindu, Buddha sebagainya lah Okey, tapi dalam sebutan nampak moden disebut sebagai new age preacher dan sebagainya. Tetapi bila mereka bawa akidah ni di dalam program-program motivasi, okey, dan mereka tidak akan lepas dengan elemen meditasi. Elemen yoga ataupun saya lebih suka sebut meditasi lah sebab yoga tu core dia adalah meditasi hakikatnya. Okey, dia dia akan bawa meditate. Salah satu daripada syarat untuk uh, nak mempraktiskan golongan uh, kelompok batiniah ni petapa lah bahasa senang kalau kita ni betapa. jadi bila dia bawa elemen-elemen ni betapa dengan konsep law of attraction dengan konsep reiki dengan konsep apa lagi Pelbagai lah kalau nak tengok senarai ni macam-macam hipnosis garputala bibliomancy law of affirmation astrology dengan numerology semua semua ni kalau sahabat-sahabat tengok akar dia tu adalah amalan praktis dalam pemahaman batin ni ya Okey, fahaman-fahaman yang mempraktiskan uh, kebatinan ataupun uh, kalau bahasa kita ni pawang lah. <laughs> kalau istilah lain ya. Kalau dalam tradisi orang Melayu dulu dia ada istilah pawang. Dan kau bagi New Age ni juga adalah healing. Okey, penyembuhan. Bomoh. Okey, dukun dan sebagainya. Sebab mereka ni akan menggunakan banyak uh, mediator tentang jin dan sebagainya. Ini saya kira ada satu perkara yang agak uh, misteri lah juga kan ya, tentang uh, orang boleh sembuh dengan jampi-jampi dan sebagainya. Dan benda ni berlaku. Ya. Dia bukanlah orang kata uh, kita kita kena avoid bahawa itu uh, kebetulan sebagainya. Sebab dalam tradisi mana-mana agama Hindu, Buddha dan sebagainya, kalau mereka bawa pergi ke Tok Samir dia, kalau ada sakit sebagainya, kebanyakan ada yang sembuh. Ya. Yang inilah antara yang kita nampak elemen penyembuhan, healing perubatan ni yang dalam orang kata keadaan alternatif yang tidak di proven by science dia boleh menjadi cabaran yang besar bagi isu akidah ramai orang yang kata uh, terjerumus di dalam gerakan-gerakan ajaran -gerakan sesat yang praktis amalan batiniah ini mereka antara proven mereka adalah saya bomo pergi berubat dengan dia ni sembuh kan ada penyakit apa macam-macam kanser ke apa ke kadang-kadang pergi jumpa dengan kawan ni Kawan ni jampi-jampi apa, ber, kan? Berubah dengan dia, sembuh. Ada berlaku kes ni. Dan saya nak cerita sini, sebab saya minat uh, kaji tentang gerakan Ayah Pink. Raja Langit, eh, di, di, di Pesut, waktu ketika dahulu. Ayah Pin ni orang tahu dia ni mengaji tak tinggi sampai darjah dua sebagainya. Dulu jual petai ya, kan kat bacok tu. Jadi dia ni orang jadi angkat dia, orang duk puja dia. Salah satunya kerana Ayah Pin dia boleh uh, istilah menyembuhkan. Bila pergi bomoh dia, oh istilah orang Kelantan disebut pergi bomoh. Ha, bahasa Thai pun sebut sama, bomoh. Jadi pergi berbomoh dengan dia ni, maka ramai yang sembuh. Yang sakit-sakit kronik apa semua, pergi jumpa dengan dia, sembuh. Bila sembuh, di sinilah ramai orang -orang, orang orang mula fikir, ah, oh, ayah pain, ni, someone lah. jadi elemen penyembuhan ni banyak. Uh, mencari orang kata titik yang menguji keimanan manusia. Dalam orang praktis yoga umpamanya. Dalam yoga, ramai orang praktis yoga dia sembuh. Ada yang sembuh. Okey. Bila dia sembuh, maka dia lebih tak Ah, dia kata ni, inilah jalan hidup dia. Maka dia firm lah. Dengan penguat keimanan yoga tu. Okey. Sama juga di dalam uh, praktis-praktis ini yang kita sebut sebagai dia panggil pseudoscience. science, uh, Sains yang tidak proven dengan scientific evidence. Sama juga di dalam konsep uh, rukiah. Okey, kalau rukyah ni pun dalam Islam kita ada rukyah. Pun kalau kita tengok ia bukanlah eh uh, dikategorikan sebagai ia, ia tetap dikategori sebagai studio sains. Sama je. Uh, dalam sudut sains ni dia ada pandang sudut-sudut tu. Cuma apa beza dia dengan rukyah dengan amalan-amalan eh -amalan, uh, pendukunan dan perbomohan? Rukyah ni beza dia uh, adalah kerana ia berteraskan dalil. Okey. Itu antara teras kita, beza kita dengan pengamalan masyarakat lain. Kerana dalam amalan ruqyah, walaupun dia kalau istilah dia adalah pseudoscience, tetapi ia adalah berdalil. Hakikat bila kita beragama, maka apa yang kita melakukan itu adalah berteraskan apa yang diajarkan oleh Nabi dan juga disebutkan oleh Allah di dalam kitab suci. Baik, bila kita faham bahawa nampaklah okay perbezaan di antara bagaimana isu yang sebenarnya hakikat kenapa fatwa-fatwa seperti uh, dikeluarkan oleh jabatan uh, Mufti Wilayah Persekutuan? terhadap isu-isu yang melibatkan program motivasi ini adalah kerana ia adalah elemen pencampuran amalan batiniah yang bukan daripada praktis amalan Islam ni dia dibawa masuk dengan lapik-lapik pelbagai istilah kadang-kadang diislamikan lagi Okey, kalau uh, orang agama pagan ataupun orang yang bukan Islam ni dia nak praktiskan, nak mendapat jawapan dengan Tuhan dia akan balik kitab Okey, dia panggil bibliomansi dia renung, dia tak apa yang dia nak pada hari ni, lepas tu dia pun buang buka. Okey. Jadi praktis ni pun diislamisasikan. Ah ha, ni pun masalah ni. Dia jadi islamisasikan, mulalah dia tukar istilah bibliomansi tu dengan istilah, istilah istiqarah al-Quran lah, Garputala lah sebagainya. Ini salah bagi satu contoh saya nak tunjukkan bahawa adanya praktis amalan yang bukan daripada praktis Islam yang mana berasal daripada ya. Batinah ni juga agama ni. Cuma saya sebut batinah tu adalah random call dia lebih kepada agama Hindu dan Buddha. Kali saya nak sebut apa-apa yang dipraktiskan dalam New Age, apa-apa yang dipraktiskan oleh kelompok-kelompok uh, batinah ni, saya boleh relate semua kepercayaan itu dengan dalil-dalil kepercayaan yang selain daripada agama Islam. Terutamanya kalau dah agama Hindu sangat jelas kepercayaan-kepercayaan uh, sedemikian yang akhirnya kalau dah tengok dia boleh uh, membawa kepada bentuk dia panggil agama baru. Orang yang praktis New Age ni, uh, dia boleh berpotensi untuk membentuk agama baru. Baik, macam mana? Sebab New Age ni, okay, dia ada amalan meditasi, dia boleh boleh control mind pengikut dia. Minda pengikut dia, dia boleh senang dia nak conquer. Bila dia senang untuk pengaruhi minda pengikut dia, maka dia pun buat satu kumpulan dia. Lalu di sinilah berlakunya kebanyakan gerakan agama New Age yang baru ni, yang mereka mula uh, mengadak mendakwa diri dia itu adalah wakil Tuhan. Antara agama yang saya boleh sebut yang pengaruh daripada gerakan New Age seperti agama Scientology. Okey, Scientology yang kalau sahabat-sahabat tengok yang apa uh, pernah pernah viral, pernah famous di negara barat. Okey, yang mana Tom Cruise juga beragama Scientology. Core dia juga adalah New Age. Fahaman batinnya tadi. Yang telah dimodernkan. Okey. Kedua adalah Falun Dafa. Contoh. Ya, Falun Dafa, pada Gong juga bertapak di Malaysia ni Daripada China, datang ke Malaysia Yang mana dia datang tu, walaupun dia nafi dia bagi gerakan agama Tetapi pendawaan dalam ajaran Falun Dafa ni core dia tu adalah New Age Hakikat itu memang adalah amalan-amalan New Age Tetapi dia mendakwa pengasas dia tu, Ling Hongzi tu Adalah wakil Tuhan ha, Menyebabkan orang pengikut dia tak sup mengangkat dia bagi bentuk agama baru Kedua agama Kuan Yi, Cik di Vietnam Okay, juga bertapak di Malaysia, bertapak di Kuala Lumpur yang mana mereka juga mengamalkan praktis amalan-amalan batiniyah. The juga new age. Dan juga Bai Tiang Gong. Ha ni apa ni kan sebut Bai Tiang Gong. Saya sebab sekarang ni saya tengah uh, mendalami satu hakikatnya kalau kita masalah dalam muslim di Malaysia ni adalah sesak, uh, sesoka sesaklah <laughs> dalam komuniti muslim ni. Kita duk kena ayah pain atau suka kan sebenarnya dalam tradisi orang Malaysia ni, Malaysia yang bukan Muslim juga berlaku perkara yang sama. Mendakwa diri dia sebagai uh, wakil uh, murid Tuhan, mendakwa diri dia sebagai uh, apa rasul baru dan dia gabungkan ni saya sebut ya eh, salah satu agama dia panggil Bai Tiang Gong. Okey Bai Tiang Gong Universal Movement macam tu lah istilah dia, agama dia. Bai Tiang Gong ni Oh, pengasas dia orang, orang, Malaysia, orang uh, orang Ipoh, Perak. Dan dia belajar di UM, okey. Dan dia dapat banyak anugerah di, di Malaysia ni. Dan dia membawa satu gerakan agama yang berdakwah diri dia tu sebagai murid Tuhan. Apa yang dia bawa, dia gabung agama Islam, Kristian dan juga amalan New Age. Ha, tiga ni. Dia panggil syncretism. Campur realization ni. Okey, jadi gabung-gabung ni. Kalau mana pengamal New Age ni, bila orang kata berhina lah. Maksudnya dia sangat-sangat suka dalam mengamalkan praktis syncretism. Menggabungkan beberapa amalan lalu dia bentukkan satu praktis yang baru. Okey. Jadi nak ceritakan bahawa dia boleh pergi ke arah yang ekstrim ke tahap tu. Tahap sehingga membentuk agama baru bagi orang yang beriman dan juga menerima konsep New Age Movement. Jadi saya rasa setakat tu dulu untuk pada malam ini jika ada persoalan. Baik, daripada si berkata Allah. Assalamualaikum. Apa pandangan usaha perkenaan perbuatan menggunakan teknik aura? Adakah berkata-kata Baik, Ya ni, okay. Sangat-sangat relevan lah soalan. Saya pun tak sempat cover dalam talk yang rekas ni. Baik, bila sebut tentang aura, okay. Seperti saya sebut tadi, dalam praktis patah ni Dia akan ada persamaan yang yang sama. Walaupun istilah beza aura, cakra, kan. Punya macam beza tapi hakikatnya dia ada nak menerangkan tentang apa. Macam ni. Brahman tadi, yang ni dia percaya bahawa satunya uh, konsep titik Uh, sumber ruh tadi, bila sumber ruh ini berpecah, menjadi hidupan, jadi manusia, baik jadilah saya, jadilah tuan-tuan, sahabat-sahabat semua, baik, bila dia dalam diri manusia ni ruh ni, yang sebahagian daripada Tuhan tu, sebab dia sebahagian daripada Tuhan ni bahagian daripada Brahman, maka dia juga ada enjin uh, enjin untuk dia develop, untuk dia bergerak, untuk dia uh, bergerak atau oh kata menyalurkan uh, ruh itu di dalam diri manusia tu Sehingga kadang-kadang uh, dia orang akan bawa konsep nak merubat kalau ada sakit, dia akan berubat dengan keadaan aura tadi. Uh, menggunakan hmm. untuk develop aura ni, aura color kuning contoh. Okay. Hakikatnya tak, tak ada scientific proof, eh, evidence pun. Dia tak ada proven dalam scientific pun. Dia, dia adalah pseudoscience. Sains, yang tidak ada pembuktian. Jadi, bila konsep aura ni digunakan, dia nak faham bahawa uh, dia tak terangkan bahawa dalam diri manusia ni boleh develop uh, ruh dalam diri untuk menguatkan badan. Nak menguatkan badan, menguatkan uh, fizikal, nak menguatkan spiritual. Sebab mereka mengatakan bahawa masalah penyakit badan ni, kita punya fizikal ni adalah berpunca daripada dalam. Uh, ni lah berpunca daripada ruh lah. Jadi orang ataupun yang memahami untuk membaiki sakit kita itu adalah ruh yang ada dalam badan ni maka di sinilah mereka akan cuba uh, menggabungkan uh, elemen yang tujuh color tu kan tujuh aura tujuh color sebagainya yang untuk menguatkan balik oh kata spiritual inner ni yang maksudnya untuk roh nanti itu kalau sebab perkataan aura itu dia famous di Latin di di di, di, di sebelah barat okey tapi kalau di sebelah uh, timur kalau di sebelah masyarakat India mereka sinonim dengan perkataan chakra Okey, yang istilah Naruto guna tu chakra tu kan. Chakra yang ada tujuh color sebagainya. Juga konsep yang hampir sama kalau dalam tradisi masyarakat Cina mereka sebut sebagai chi. Qi, chi Qi, Qi, ha? Macam Dragon Ball. Dia kuasa dekat tangan tu, chi. Okey, dia sebut chi tu merupakan dia merupakan uh, kepada roh untuk bergerak di dalam badan. Uh, itu adalah core dia juga merupakan falsafah daripada batin ni. Ya aura, cakra, ki, kikong semua tu adalah daripada praktis-praktis yang dipraktiskan oleh masyarakat yang mengimani konsep batinia ataupun yang memahami tentang ruh ini berasal daripada satu sumber tenaga ataupun Tuhan. Okey, wallahu alam. Okey, komen tentang pemahaman batinia berkenaan konsep reda dengan musibah dan tidak boleh parah langsung. Baik, ini dipanggil sebagai uh, sebab ada sebahagian golongan-golongan memang wujud ya, dalam uh, praktis batiniah ni mereka akan uh, banyak uh, memperkenalkan tentang uh, love kan biasa kita tengok kalau love sayang pada semua kan mana tema-tema seperti Osho bawa seperti uh, Hindu Sri so Bhagwan Sri Rajneesh seperti Paramahamsa Yogananda dia uh, apa dengan uh, yang the Beatles oh. the Beatles dia dengan Mahesh Yogi Okey, yang Transcendental Meditation. Mahesh Yogi ni, yang antara guru kepada kumpulan The Beatles. The Beatles yang famous tu uh, di, di di barat. Jadi mana The Beatles tu pengamal spiritual. Mereka kata dia ni Hindu lah. <laughs> kan? Jadi mereka ni separate tentang love dan sebagainya, cinta sebagainya. Baik. Bila mereka separate tentang love, sebab apa? Sebab mereka mengatakan semua ini adalah sama. Semua ni adalah cermaan Tuhan, cerminan, pantulan daripada yang satu. Baik, semua ni adalah pantulan hakikat kepada Tuhan. Maka dia kata kita ni untuk nak pergi ke high level untuk nak sebab dia ada makam eh sebab kalau orang mai dalam pemahaman bab ini ni dia memang dia tak boleh lepas dengan makam-makam maksudnya peringkat-peringkat tu -peringkat okey baik bila sebut tentang makam-makam ni mereka akan ada uh, tahap untuk beginner ada tahap yang kalau sudut uh, praktisnya pelbagai tahap-tahap dia jadi untuk nak dapatkan tahap-tahap meter dia ni meter uh, hakikat makrifat ni maka dia akan Perlu melakukan salah satu praktis yang kita ni kena sayang pada semua Tak boleh marah pada orang Kalau kita marah maksudnya kita ni ada elemen uh, negatif di dalam diri Yang menyebabkan kita tak boleh bergabung Roh kita ni dengan Tuhan Sebab apa? Sebab dia kata Tuhan tu Atau perberahman Tuhan yang dimaksudkan mereka ni ya Dia kata adalah suci Yang penuh dengan cinta, penuh dengan kasih sayang Okey, dan mereka ni seperti masuk ke dalam diri manusia Ya, manusia ni adanya orang kata yang mencebarkan uh, elemen Tuhan tu. Yang ada yang marah, ada benci, ada negatif. Ni pada manusia, bukan pada Tuhan dalam diri tu. Jadi untuk nak develop makam tu, dia lah perlulah untuk dia ni kena practice uh, orang kata hidup dengan cara yang yang extreme positively. Uh, dia kena bercakap pun, dia kena selalu kena kena buat baik dan sebagainya dia akan pergi kepada tahap ekstrim tu supaya dia nak kembali kembali ruh dalam diri itu kepada fitrah yang suci so call eh, so call fitrah tu supaya nak mudah faham lah maksud dia nak kembalikan yang jiwa yang jernih itu, ruh tu kembali kepada Tuhan itu salah satu falsafah yang dibawa oleh Hindu lah masyarakat Hindu ni yang, yang pertama sekali mempromosikan love uh, kalau kita tengok tradisi apa, fenomena hippies kan? hippies ni trend orang duk menyanyi ni Hippies ni juga adalah pengaruh dia ada daripada gerakan-gerakan spiritual. Yang mana mereka spread love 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 orang duduk hisap ganja dan sebagainya. Okey, semua ini adalah amalan-amalan yang ditaf ditafsirkan daripada amalan spiritual yang mengatakan daripada Tuhan. Itu core dia. Jadi kalau sudut uh, Islam, kita kena tengok ya dalam akidah Islam dan apa yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita ni orang kata realistik. Uh, sebab dalam Islam ni dia tak, tidaklah ada orang kata uh, hidup ni hanya extremely positif sehingga kadang-kadang boleh stress tau. Kalau extremely positif ni. Sila air bulan ni boleh mental orang Bila ada depression sebab marah apa semua itu memang nature. Sebab fitrah Allah tanamkan dalam diri manusia. Dan malah Islam pun membenarkan marah. Tak? Cuma ada istilah memaki tu tak? Itulah yang dan dilarang. Cuma kita nak sebut kata bahawa dalam Islam ni dia ada limit-limit dan -limit, Allah Allah bagikan sebagai fitrah sebagai manusia. Antaranya adanya hukuman kisos, kan? Hukuman balas di dalam Islam. Walaupun uh, kita diperintahkan untuk uh, mengampuni kesalahan orang itu lebih diutamakan tetapi pada masa yang sama realistiknya Islam itu dia membenarkan bahawa kalau kita tak puas hati apa semua nak balas balik boleh. Ada peluang. Jadi ini menunjukkan bahawa kita ni boleh hidup dengan uh, realistik Okey, kalau kita bawa satu side, ni dia ada kalau sudut psikologi, saya uh, bukan ahli psikologi, saya minta orang dalam bidang psikologi boleh uh, terangkan perkara ini dan memang sudah ada. Okey, antara Dr. Alizi Alias, tak silap saya. Okey, dia juga antara menerangkan tentang dia panggil uh, extreme positively yang dia panggil satu sikap yang terlalu positif yang akhirnya perkara itu boleh membawa mudarat kepada psikologi manusia. Okey, jadi antara perkara-perkara inilah cuba kita tapih balik. Ha, tengok dengan uh, pertama sekali adalah bila kita orang mengeluarkan satu konsep yang kita rasa alien, kita rasa macam tak kena dengan apa yang bawa Islam, maka kita check balik sumber dia. Siapakah yang memperkenalkan konsep ni? Kalau nama dia Mak Saleh contoh kan. Cari balik dia ni pernah belajar apa? Apa bidang dia? Apa minat dia? Dia akan membawa kita kepada ah rupanya sini punca dia punca apa? Punca pada fahaman spiritual sebagainya. Okey, jadi itulah antara sikit sebanyak yang saya boleh terangkan. Wallahu a'lam. Baik. Ada lagi soalan? Jadi saya rasa setakat itu dulu untuk uh, pada hari ini. InsyaAllah kita akan uh, cuba buatlah sesi-sesi yang seterusnya. Kita akan cuba spesifikkan satu-satu gerakan uh, ataupun keadaan New Age yang kita boleh bahaskan dalam satu kuliah seperti numerologi, keadaan law of affirmation, law of attraction kita akan berbuat satu muzakarah yang khusus insyaAllah jadi pada sesi kali ini kita lebih menerangkan tentang apakah ancaman yang dimaksudkan tentang gerakan baltinia ataupun gerakan UHA itu jadi saya rasa saya kata dulu untuk pada hari ini jadi saya rasa uh, jika ada uh, salah silap dan juga terkasar bahasa saya mohon maaf saya ucapkan ribuan terima kasih kepada pihak Penganjur dakwah Unlimited Wabillahi taufiq hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.